kat Melbourne ni. So sekarang saya tengah keluar nak cari breakfast. Tapi sekarang breakfast pun 4 petang. Sebab terlajak tidur. So sekejap kita tengok lah saya nak makan apa. Kerupuk
beli telur, beli salsa, apa-apa semua lah untuk saya makan malam ni. Sebab malam ni suhu dia memang sejuk sangat. Lepas tu nak hujan. Memang dah hujan lah ni, hujan terintik. So semua, terima kasih sebab tengok vlog saya. Jangan lupa subscribe dengan like. So bye, dah hujan lagi. Jumpa lagi besok atau lusa.